Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Wan Muhammad Faris dalam 15 minit MNTv edisi 13 Mac 2025. Kita ke berita utama Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan akta pembaruan bandar URA tidak menjejaskan pemilikan tanah sambil membidas pihak yang beranggapan kononnya dia sengaja ingin mengekalkan orang Melayu hidup dalam kemiskinan. Beliau berkata ada pihak yang mahu rakyat terus lemah dan berpendidikan rendah supaya mudah diperalatkan atas nama kaum dan agama. Namun mereka sekadar menentang tanpa mengemukakan sebarang cadangan balas. Menjawab kebimbangan Anwar memberi jaminan bahawa URA tidak akan memaksa pemilik menyerahkan harta mereka atau mengubah komposisi etnik kawasan terlibat berbeza dengan pandangan timbalan presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man dan bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad yang beranggapan akta itu boleh menyebabkan penduduk miskin bandar kehilangan tempat tinggal. Anwar turut berkongsi pengalamannya ketika melawat rumah pangsa kos rendah di Seri Perlis di mana terdapat enam sekeluarga terpaksa tinggal dalam satu bilik dan berkongsi satu bilik air. Situasi itu katanya menunjukkan keperluan mendesak untuk pembaharuan bandar bagi meningkatkan taraf hidup rakyat. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob selesai memberi keterangan di Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berhubung dakwaan kes rasuah dan pengubahan wang haram yang dikaitkan dengannya. Beliau dilihat keluar dari perkarangan SPRM selepas lebih 5 jam dirakam keterangan berkaitan kes terbabit. Kenderaan berwarna gelap yang membawa ahli Parlimen Bera itu keluar kira-kira pukul 3.13 petang dan beliau sempat melambai kepada wartawan yang menunggu di luar sejak pagi tadi. Bagaimanapun, cubaan media untuk mendapatkan komen daripada beliau gagal dan beliau dijangka akan menyambung memberi keterangan esok. Kemarin Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan pemimpin, pemimpin itu akan memberi keterangan di Ibu Pejabat SPRM di Putrajaya pada Khamis. Media sebelum ini melaporkan SPRM sudah merekodkan keterangan 36 individu dalam siasatan terhadap kes rasuah dan pengubahan wang haram yang dikaitkan dengan Ahli Parlimen Bera itu. Sebanyak 91% jemaah haji Malaysia telah menghantar surat penerimaan dan menerima tarikh penerbangan bagi menunaikan ibadah haji tahun ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mohtar berkata, kerajaan masih menunggu keputusan permohonan tambahan 10,000 kota haji daripada kerajaan Arab Saudi ketika ini. Setakat ini, kota rasmi jemaah haji Malaysia kekal seramai 31,600 orang dan kerajaan masih belum menerima maklum balas rasmi berhubung permohonan kota tambahan tersebut. Mamanaim berharap kerajaan Arab Saudi dapat mempertimbangkan permohonan ini bagi memberi peluang kepada lebih ramai rakyat Malaysia menunaikan ibadah haji tahun ini. Mahkamah Session Petaling Jaya hari ini membenarkan pertuduhan yang dikenakan terhadap ibu bapa kanak-kanak autism Zain Ryan dipindah. Mengikut pertuduhan pindaan, kedua-dua tertuduh Zaim Ikhwan Zahari dan Ismanira Abdul Manaf yang mempunyai pemeliharaan terhadap Zain Ryan didakwa bersama mengabaikan kanak-kanak itu dengan cara yang mungkin akan menyebabkan kecederaan fizikal. Perbuatan itu didakwa dilakukan di antara 5 Disember 2023 pukul 12.30 hari dan 6 Disember 2023 pukul 9.55 malam di sekitar kawasan Blok R, Apartmen Idaman, Damansara Damai sehingga ke kawasan Sungai berdekatan Apartmen sama. Pertuduhan asal hanya meletakkan kesalahan didakwa dilakukan di sekitar Jalan PJU 10/1, Damansara Damai, Petaling Jaya. Pertuduhan masih kekal mengikut Seksyen 31 Kurungan 1 Kurungan A Akta Kanak-Kanak 2001 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 31 Kurungan 1 Akta Sama dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan denda maksimum RM50,000 atau penjara maksimum 20 tahun atau kedua-dua sekali jika sabit kesalahan. Zaimi Kwan dan Ismanira masih mengekalkan pengakuan tidak bersalah dan meminta untuk dibicarakan atas tuduhan pindaan itu. Apa yang ada dengan media Mulia sedang berhak? Di media Mulia kami memaparkan berita-berita terkini tepat dan sensasi menerusi Kutusan Malaysia dan juga Kosmo Berita-berita berkenaan isu semasa Politik, hiburan, sukan, laporan khas Pelbagai segmen seperti program diskusi dan bual bicara Korang yang dipaparkan berkonsepkan pemikiran baharu mm -hmm. dan suara kontemporari Boleh dapatkan perkembangan berita semasa Melalui laman web dan juga platform media sosial kami Utusan Online dan Kosmo Online Seramai 5,272 belia berusia 34 tahun ke bawah diisytiharkan muflis sejak 2020 dengan pinjaman peribadi dikenalpasti sebagai punca utama. Menteri Belia dan Sukan Hanayah berkata sebanyak 2776 kes kebankrapan dalam kalangan belia pada 2024 berpunca daripada pinjaman peribadi merangkumi 46.4% daripada keseluruhan 5977 kes yang direkodkan tahun lalu. Ujar beliau daripada jumlah keseluruhan belia muflis seramai 5189 adalah individu berusia 25 tahun hingga 34 tahun manakala 83 kes melibatkan mereka yang berumur di bawah 25 tahun. Katanya selain pinjaman peribadi, faktor lain kebankrapan termasuk pinjaman perniagaan 1148 kes, pinjaman perumahan 474 kes, keberhutangan lain 463 kes, sewa beli kenderaan 444 kes dan penggunaan kad kredit 889 kes. Jelasnya bagi menangani masalah ini kerajaan melalui Kementerian Belia dan Sukan KBS telah melaksanakan program literasi kewangan belia dari April hingga Oktober tahun ini di seluruh negara bagi meningkatkan kesedaran golongan belia mengenai pengurusan kewangan. Ujarnya lagi kerajaan turut menyasarkan 30,000 belia menyertai program peningkatan ketahanan kewangan menjelang 2030 sebagai langkah memperkukuh kestabilan ekonomi golongan muda. Pelakon dan pelawak Saiful Apek memaklumkan anggota senario Yasin Yahya yang ditahan di Arab Saudi bakal pulang ke pangkuan keluarga sebelum Aidilfitri. Menurut Saiful Apek atau nama sebenarnya Muhammad Saiful Azam Muhammad Yusof, 56 tahun, perkara tersebut telah disahkan sendiri keluarga Yasin. Sepanjang ditahan, kata Saiful Apek, dia sempat berbual sekali sahaja dengan Yasin menerusi aplikasi Zoom. Bahkan melihat perkembangan sahabatnya yang semakin sihat dan dapat menghafal 20 juzuk al-Quran adalah sesuatu perlu disyukuri. Difahamkan juga Yasin tidak ditahan di penjara sebaliknya di sebuah pusat pemulihan yang lengkap dengan pelbagai kemudahan. Terdahulu tanpa mendedahkan identiti, media melaporkan seorang pelawat ditahan di Jeddah Arab Saudi sejak Oktober tahun lalu atas kesalahan memiliki bahan terlarang iaitu dadah jenis ganja. Berita dunia, sebuah zodi Chengdu wilayah Sichuan China menerima kecaman ramai kerana mempamerkan seekor harimau kumbang yang mengalami obesiti. Rakaman video dibuat naik di media sosial menunjukkan haiwan itu berjalan dalam keadaan tercungap-cungap di dalam kandangnya. Selain sukar untuk berdiri, ia terpaksa mengherit perutnya di atas tanah kerana saiznya terlalu besar. Menurut pengurusan zoo berkenaan, fungsi badan dan metabolisme harimau kumbang betina itu merosot kerana usianya yang terlalu tua iaitu mencecah 16 tahun. Malah ujarnya pihak zoo di dalam proses untuk mengurangkan jumlah makanan harian haiwan tersebut. Segelintir pengunjung menyifatkan perbuatan kaki tangan zoo itu sebagai tidak berperi kemanusiaan kerana sanggup membiarkan haiwan tersebut menjadi gemuk akibat diberi makanan secara berlebihan. Seorang lelaki berdepan detik cemas apabila kemaluannya digigit seekor ular berbisa dalam kejadian di sebuah kawasan hutan di Brazil. Rakaman dibuat naik di platform Instagram oleh akaun @therealtazen memaparkan seluar lelaki itu digigit ular tedung. Gigitan kuat itu menyebabkan dia terduduk di atas tanah sambil menahan kesakitan. Meskipun haiwan berbisa itu ditarik beberapa kali dan ditoreh menggunakan ranting kayu, namun reptilia tersebut enggan melepaskan gigitannya. Namun nasib mangsa itu masih belum jelas dan bagaimana klip video itu berakhir. Rakaman itu mencatatkan lebih 10.4 juta tontonan dan menimbulkan pelbagai reaksi netizen. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran merangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Bertemu kembali kita ke berita ekonomi. Kerangka ekonomi madani yang diperkenalkan kerajaan menunjukkan pencapaian positif apabila keluaran dalam negara kasar KDNK negara mencatat pertumbuhan 5.1% pada 2024 berbanding 3.6% pada 2023. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, Datuk Seri Dr. Zaliha Mustafa berkata nilai pelaburan diluluskan turut meningkat 14.9% kepada RM378.5 bilion ringgit, manakala jumlah dagangan bertambah 9.2% kepada RM2.88 trilion ringgit, sementara aliran masuk pelaburan langsung asing bersih FDI berjumlah RM47.4 bilion ringgit. Mengulas selanjut, beliau berkata ekonomi madani yang diperkenalkan pada 27 Julai 2023 memberi tumpuan kepada pertumbuhan ekonomi lebih tinggi, peningkatan taraf hidup rakyat serta penambahbaikan tadbir urus kerajaan. Ujarnya kerajaan telah menubuhkan unit pantau madani bagi memantau dan melaksanakan intervensi ke atas inisiatif utama bagi memastikan keberkesanan pelaksanaan dasar itu. Proton New Energy Technology ProNet mencatat pencapaian baharu apabila Proton Emas 7 Prime melengkapkan perjalanan sejauh 352 km dari Shah Alam ke Melaka dan Port Dickson dengan hanya sekali cas. ProNet menjelaskan ujian ini mengesahkan ketepatan julat WLTP 345 km dan menyerlahkan practicality model tersebut. Perjalanan bermula dari Proton Center of Excellence COE melalui RNR Seremban, Seremban sebelum ke pengedar Proton Emas di Melaka. Proton Emas 7 Prime mencatatkan jumlah jarak keseluruhan 395 km termasuk baki 43 km selepas perjalanan berakhir. Sepanjang perjalanan, ProNet berkongsi maklumat prestasi kenderaan membuktikan kecekapan bateri Proton Emas 7 Prime dalam mengekalkan julat pemanduan serta pengurusan tenaga yang optimum. Ketua Pegawai Eksekutif ProNet Zhang Chiang menyatakan kejayaan ini menetapkan penanda aras sebaharu dalam segmen EV tempatan. Sementara itu, Ketua Pegawai Penjenamaan ProNet, Salawati Muhammad Yusof, menegaskan ujian ini membuktikan Proton Emas 7 Prime sesuai untuk pelbagai gaya hidup dan mengukuhkan permintaan pasaran terhadap EV Proton. Beralih ke berita sukan. Bergu lelaki profesional negara Goh Zafir Nur Izzuddin Rumsani memulakan kempen pada kejohanan badminton All England dengan langkah kanan apabila berjaya meneruskan kemaraan ke pusingan kedua. Pada aksi pusingan pertama yang berlangsung di Utilita Arena Birmingham semalam, gandingan nombor dua dunia itu menentak, menang 21-17, 21-14 ke atas bergu berpe, berpengalaman Korea Selatan Kim Gi Jung, Kim Sarang. Menjelang pusingan kedua hari ini, Zefei Izudin akan menantikan pemenang perlawanan antara satu lagi wakil Korea Selatan, Kim Won Ho, Seong Sung Jae dan Dechapol Chapol Kitinu Nukrof kiti dari Thailand. Turut melangkah ke pusingan kedua esok adalah bergu wanita negara Perlitan M. Tina yang bakal bertemu naib juara dunia 2023 dari Indonesia, Apriyani Rahayu Siti Fadia Silva Ramadanti. Harry Kane terus membuktikan ketajamannya apabila membantu Bayern Munich menewaskan Bayer Leverkusen 2-0 sekaligus mengesahkan tempat di suku, ah, di suku akhir Liga juara-juara UCL. Penyerang England itu membuka jaringan pada minit ke-52 selepas menyempurnakan hantaran Leroy Sané, meletakkan Bayern di depan ketika mereka mula menguasai permainan di babak kedua. Leverkusen cuba memberi tentangan namun gagal memecahkan benteng pertahanan lawan. Bayern terus menekan dan men menggandakan kelebihan pada minit ke-71 menerusi rembatan Alfonso Davies. Leverkusen berusaha mencari gol tetapi pertahanan kukuh Bayern memastikan mereka pulang dengan kemenangan selesa. Dengan keputusan ini Bayern bakal berdepan Inter Milan di suku akhir selepas juara Serie A itu menyingkirkan Feyenoord. Perlawanan pertama dijadualkan berlangsung pada 7 atau 8 April dengan aksi timbal balik seminggu kemudian. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini saksikan laporan cuaca esok Jumaat 14 Mac 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya Wan Muhammad Faris. Assalamualaikum dan selamat berbuka. Jom makan dinner malam ni. Mangga. Apa? Ah,